Hello, welcome back to channel Aman Azhan again. So kita akan bagi tim kita seperti biasa. Kita ada Amir Haris, kita ada Masha, kita ada Tenya dan kita ada Aira. Aira tak lara. Aira tak lara sikit. So hari ni kita akan start game kita apa? Jadi saya akan bagi tahu sekejap lagi. Let's get started. Alright, so game dia adalah simple kali ni. Kita akan flashback balik untuk Whisper Challenge. Yes. But this time kita akan bagi topik diorang punya idea sendirilah. Contoh macam pertama kita akan start dengan something-something. Tapi sebelum kita start dulu, kita akan buat latar seperti biasa. Jom. Latalilatai taplong. Oh, ketik A pertama dulu. Latalilatai taplong. Taplong. Okey, Amir. Okey, latalilatai taplong. Okey, ayo. Okey. Kita akan start dulu. Saya akan host, diorang akan start game ni dulu. Okay, so seperti biasa kau tahu yang paling power dalam Whisper Challenge ni adalah TA. Kita tengok TA boleh champion lagi tak untuk kali ni. Kita akan start dulu. Let's get started lagi. So diorang tak akan dengar, diorang pakai lagu kuat-kuat antara TA dengan Amir. So kita akan bagi 3 kali eh. 3 kali dengan 3 kali point. 3 kali point. Okey, tajuk dia adalah kita akan main artis. Jadi Masha akan tulis artis kat sini. So kita akan tunjuk kamera dulu. Kalau tak saya ya, dia semua pegangan saya. Saya tahu artis kegemaran dia. Okey, korang boleh start buka ni sound balik. Okay. Buka kuat-kuat tak mau tipu. Yes. Saya tak ada tipu ah. So tunjuk depan kamera. Alright. So kita akan start. Okay. Macam. Ready? Ayah Karin. Masih belum. Ayang Ayah. Erin Aziz. Maya Karin. Ismail Zani. Penyanyi. Maya Karin. Betul. Satu poin tu Tia. Aku rasa sebab dia duduk dekat dengan orang bercakap. Okay. Dia boleh dengar. Okay. Kau tukar. Okay. Next point tunjuk depan. Power lagi. Okay. Alright, so ready? Muhammad Rashid. Muaz JR. Muhammad Rashid. Betul. 2 point. 2 point untuk TA. So kita tukar eh. Saya pula pergi. Okay, next kita tunjuk. Pekak lah kau ni. Pekak. Okay. 1, 2, 3. Ziza Razak. Hah? Rosa. Ziza Razak. Ziza Razak. Betul. Amin. 2-1, okey? So, kita tukar sekejap. Tadi Mawar Rashid, okay. Rizal Razak. Ni lepas ni, si Syamsul Yusof. Betul ku Syairi. Fiza Umar. Betul ku Syairi. Betul ku Syairi. Hei! Siapa tu? Itu Makilau. 2 poin. 2 Amir, 2 TA. Persaingan sangat sengit je di situ. Sengit. Okey, kita tengok satu lagi. Amir dengar. Amir kata Amir dengar. Mana dia aku dengar? Dari kau kata. Senang muda, senang muda. 1, 2, 3. Hazira. Ha? Hazira. Aku tak nampak apa. Tak nampak apa-apa. Kau kena cakap betul-betul am. Hazira. Ha? Sabarlah. Hazira. Betul. Okay, layak untuk final. Okay, tahniah. So, Am lawan dengan Aira. Okay, untuk tema dia adalah cerita kartun. Kartun tak kisahlah kartun orang putih ke, kartun Malaysia ke. Aku rasakan terlalu dalam. Okay, cakap. Sofia the first. Aaron Aziz. Sofia the first. Besar lah. Power Rangers. Power Rangers. Ada tekor. Beyblade. Tak faham. Ni kartun ni? Kartun. Kartun. Sofia the first. Zul Arifin. Sofia the first. Sofia. Doraemon. Shin-chan. Sofia the first. Sofia apa? Sofia the first. Donald Duck. Takkan dia tak tahu apa sahaja. Sofia. Sofia the first. Teletubbies. Sofa. Sofia the first. Harus susah ni. Sofia the One first. Piece. The first. One Piece. Sofia first. Sofia the first. Water State. Adik-adik dia. Sofia the first. Sofia Jin. Sofia Jin tu air terjun. Apa dia jawapan dia? Sofia the first. Game apa sih? Game kartun. Kartun. Kau tak tahu. Okay. Naruto Shippuden. Naruto
Sebulan. Bulan, bulan. Bintang. Naruto Shippuden. Ruh bulan. Naruto Shippuden. Sebulan. Mulan. Mulan. Naruto Shippuden. Tak faham ni, aku tak tahu. Bushi Zasingan. Ya. Sama-sama. Naruto Shinchan. Kamen Rider. Ultraman Bulan. Naruto. Naruto Shippuden. Mulan. Setan. Naruto. Sotong. Kau dah dengar tadi, kau layan je lah. Naruto. Naruto. Suruko. Moskow. Besarnya. Naruto. Naruto. Setan. Naruto dah pekak. Saya cek. Padahal lompat dah dengar. Naruto dah pekak. Okay, next adalah ni. Naruto. Okay. Ejen Ali. Ali. Ejen. Shinchan. Doraemon. Ejen Ali. Kamen Rider. Ejen Ali. Ultraman. Ejen Ali. Alien. Ejen Ali. Anan. Tak ada anan. Ejen Ali. Ajar. Ejen Ali. Yeah. Oh, point 2. 3. Apa dia? Kosong. Kosong. Next. Okay guys ya, kali ni semi final di antara TA dan Aira. Yes. Diorang akan melawan. Okay, first kita akan bagi yang sedang. Dua-dua power. So kita tengok sebab point kali ni agak susah sikit sebab nak masuk ke final antara Masha. Jadi kita pakai fashion brand, okay? Saya akan sebutkan benda alah apa yang saya nak sebut. Tengok aku. Okay. Cotton on. Oh, Chico. Cotton on. Dior. Kenapa? Cotton on. Oh. Apa? Cotton on. Cotton on. Okay, jenama fashion brand eh. Hari-hari. Brand mahal je dalam kepala otak dia. Hari-hari. Hari-hari. H&M. Hari-hari. Ali. Shein. Hari-hari. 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 Aku tak dapat lah. Kau kena teka lah. Hari-hari. H&M. Masya, macam mana Masya sebutan dia? Al-Hijrah. Ali. Hari-hari. Haa. Satu poin untuk Tia dan satu poin untuk Aira, okey? Hey, fashion brand lah tu. Dior. Shein. Apa mengapu dah. Okay, next. Okay, next. Tuh. Dua, tiga. Zara. Zara. Ya. Yeah. Dua. Tak dengar. Memanglah tak dengar. Tak, betul masuk Zara. Zara. Aku cakap paling slow. Okay, pilih mana? Macam ada. Tengok, tiga. Tengok eh. Naik. Len. Naik. Len. Nike lah. Naik. Ya. Yeah. Sebutannya Nike. Nike. Janganlah buat bentuk tu. Ah. Channel. Tiba-tiba lah kau ni. Nike. Laici. L. Lambo. Nike. L. LV. Hah? Nike. Nike. Alifan. L. N. L. N. L. La. Macam. La. Le. Nike. Le. Nike. Tai. Nike. Tai. Chi. Nike. Laici. Nike. Hah? Nike. Wah. Apa? Nike. Nike. Oh, Nike. Agaknya first time juga TA terkeluar eh. Ni buat kali pertama Aira final dengan Masha eh. So untuk final kali ni adalah 5 point juga. Tapi kali ni diorang kena teka kira macam lagi susah lah. So kalau kita rasa tema untuk kali ni adalah tema universe, iaitu planet. Okay. So planet kali ni dia ada berapa planet yang korang tahu. So korang kena teka eh. So kita tunjuk bahasa Melayu, Melayu punya. Kita tunjuk nak turn eh. Alright, ready? Tak perlu kau ucap. Okay, satu, dua, tiga. Mic pegang. Neptune. Neptune. Uranus. Satu point. Uranus. Aira. Okay. Uranus ML. Lagu apa siang? Ready? Satu. Siang mana? Dua. Tiga.
Jupiter. Ha? Jupiter. Amni tak faham bro mulut dia. Jupiter. Jumanji. Move. Jupiter. Meter. Jupiter. Meter. Lah, ini sains. Dua. Aku tak faham. Dah planet sains lah. Dua. Dua round. Okay, masa tak faham. Aku gunung. Okay. Mushtari. Mutai. Kurita. Mushtari. Mushtari. Buta. Mushtari. Buta. Mushtari. Mushtari. Ish, apa nama dia? Aku lupa dah. Mushtari. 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 Ya, Masya. Masya. Masya, Mushtari. Okay. Musam. Dua, satu. Apa jawapan dia? Mushtari. Mushtari. So, Masya satu, Aira dua. Okay, ready ya? Okay. Satu, dua, tiga. Uranus. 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 Dua poin. Aira dua, Masya dua. Coba. Okay. Satu, dua, tiga. Bumi. Bumi. Mame. Bumi. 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 Bumi kan? Masya bumi. Bumi lah. Masya bumi. Masya tiga poin. Masya tiga, Aira dua. Aira ketinggalan, geng. Okay, ready? Satu, dua, tiga. Venus. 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 Yeah. Betul. So, tiga. Venus. Tiga. Venus. Venus. Tiga, tiga. Aira betul. Tiga poin, tiga poin. Weh, korang ni... Venus. Aish. Okay. Boleh? Satu, dua, tiga. Zuhal. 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 Betul. Empat. Masya empat. Amin lagi. Ada satu lagi. Ulang juga pada. Zuhal. Ha? Zuhal. Zuhal. Zuhal apa? Zuhairi. Oh. Okay, ready? Oh, adakah Masya akan menang untuk final kali ni? Jeng jeng jeng. Alright. Okay, ambil. Utari. Utan. Utari. Uran. Utari. Uran. Utari. Bulan. Utari. Urani. Utari. Bulan. Urani. Uranus. Urani. Urani. Utari. Utani. Utari. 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 Yes. Betul. Apa dah? Utari. So kali ini Masya menang untuk final kali ni Whisper Challenge untuk kali pertama mengalahkan Alright, kita dah habis video kali ni. So buat kali pertama Aira mengalah, bukan Aira, sorry, Masya mengalahkan Tia dusun guys kali ni. Dusun. Jadi kita jumpa lagi next video. Kalau korang ada idea menarik, just komen kat bawah, kita akan buat esok. Okay, bye semua, bye.